Hai, assalamualaikum. Saya Afi Kentang. Hari ini kita Dia nak main. Abang Afi, tolong. Boleh tak main game Roblox? Boleh tak main game Obi? Itu je lah korang kejap-kejap dok komen. Abang Afi, main game Obi, please. Korang punya pasal kan. Aku tengah cari jugalah game Obi yang best-best. Tapi jumpalah satu game Obi yang ni. Dekat tajuk ni aku nampak game Grapple Obi. So macam biasa sebelum video kita start, jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification. Tahu siapa yang tak subscribe? Tangkap bawah. Okeylah. Okay, so ni dia punya game. Apa benda ni? Reach the end before the timer runs out. This game. Oh, ada pakcik Spiderman. Pusing, pusing kau jamik. Kau ni kenapa jamik? Terpusing, pusing. Nak yang mana ni? Oh. Oh, trail. Okay. Trail ni dia punya macam... Kira dia punya tu lah. Dia melompat-lompat belakang kita. Eh, sebetulnya jom pergi mana? Oh. Sekejap. Press space to grapple on PC. Reach the end before the timer runs out. Oh, kat atas ni ada timer. Okay. Wee! Helikopter! Tolong! Yo! Tolong aku! Spiderman! Tolong! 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 Oh! Hai! Hai! Hai awak! Aku hampir jatuh! Jatuh lagi! Wuhihi! Kita boleh tekan banyak kali. Allah! Allah! Oh, tinggi dia! Eh! Wuih! Sampai! Eh! Okay. Eh, ya, sabar! Dah macam Spiderman. Apa dia cakap ni? Skill issue. Muka dia macam kepala dia berbulat dia tu. Pisang terbang. RM2. Ya. Allah. Sampai. Tak sampai lagi. Ya. Tak sampai. Kan aku nak sampai. Tolong. Dengan berpusing pun. Ya Allah, ya Rabbi. Okay. Ada 1:40. Cepat. I almost got to finish. Bro, make me go back. Spiderman pisang. Go. Okay. Ada orang tanya, why no respawn point? Okay. Okay, kita dah. Okay, sikit. Ya. Ya. Aku menjirap betul game ni. Tak boleh. Macam mana yang lain-lain ni semua dapat? Aku pun tak tahulah. Lepas makan biskut, ya jadi macam ni. Ya Allah, aku pun dah tak tahu nak buat apa. Kucing. Tolong aku kucing. I wait because it making me mad. Dia main game ni pun dia mengamuk. Lah,
Oh, dia dah reset. Oh, ramai-ramai. Lumba. Lumba, aku jatuh. Ya Allah. Okay, ke kita kena sabar. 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 Okay. Ya. Ya. Sikit lagi. Sampai. Sikit lagi. Jauhnya. Ya Allah, ya Rabbi. Spiderman, go. Okay, sampai. Sikit lagi. Kita dah nampak kotak dah depan tu. Gila dah, tolong. Aku dah sampai depan situ dah, tolong. Cikgu, tak apa kita. Cuba sedaya upaya. Usaha takkan. Oh, kita berusaha. Ya. Terbang jauh. Okay. Yes, percaya pada diri dengan harapan dan keyakinan. Ya Allah, saya nak mengucapkan terima kasih kepada mak saya, bapa saya. Hey! Dia kata, wah, dia kata, let's go, we got no skill issue, meow. Yes, dapat 1,000. Kaya. Dah boleh beli. Dah boleh pergi pasar Ramadan. Kejap, apa ni? Spiderman ni 50k lah. 12, 5, lagi satu lagi, kejap. Ribu 10. 10,000. Mahalnya. Betul lah 10,000. Kena main 10 kali. Boleh ribu. Yang ni. Rainbow dia 20. 12. Lepas ni lagi murah. Okay. Paling mahal rainbow lah. Okay. 1 hour later. Sekejap lagi. Dah balik. Depan balik. Ya. Okey, sampai. Yes, dah nampak dah tu. Ya. Meow. Meow. Meow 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 meow. Ni dah ada warna tu juga. Dapat 1,000 lagi. Boleh beli lagi. Wow, kita dah ada. Kejap. Boleh tak buat? Bentuk love. Wah, jadi betul leh. Okey, dah nampak lawa dah. Stop, okey. Tapi ni ada apa? Ada boleh duduk sini.
Haa lah, boleh duduk. Boleh duduk makan-makan. Oh, oh, sini ada apa? Eh, jauh ni. Eh, jauh. Oh, eh, ada tempat rahsia ke? Ada tempat rahsia. Ya Allah. Ada tempat rahsia. Ya. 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 Ah! Dah sampai. Wah, unggun api. Pisang panas. RM2, RM2. Pisang-pisang, goreng salai. Okeylah. Okay. Pada zaman dahulu, ada seorang pisang sangat nakal. Dia suka bergayut. Ki kanan, ki kanan, ki kanan. Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Okay, so game dia pun macam tu je. So rasanya sampai situ sahaja video kita kali ni. Jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification. Tung, turun, tung, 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 tung. Jumpa korang next video. Bye bye. Bye bye. Lompat pisang.